tuduhan pencemaran setiap tuduhan membawa hukuman penjara 10 tahun dan semua hukuman penjara dijalankan serentak dan tidak ada denda untuk tuduhan pengubahan wang haram. Secara keseluruhan, hukuman yang dikenakan adalah 72 tahun tetapi Hakim Mahkamah Tinggi iaitu Muhammad Azam Muhammad Ghazali menetapkan bahawa hukuman berkenaan berjalan serentak dan ini bermakna hukuman penjara 12 tahun dikenakan kepada Dato' Sri Najib Razak dan juga denda RM210 juta atas salah guna kuasa. Melalui sistem yang dipindahkan mengikut sistem pengharam dan tiga tuduhan kejap manah, setiap pertuduhan membawa hukuman penjara 10 tahun. Dan kesemua hukuman penjara dijalankan serentak, tidak ada denda untuk tuduhan pengubahan wang haram. Dan Dato' Sri Najib kelihatan tenang sejurus mendengar hukuman dijatuhkan terhadapnya. Dan peguam pembelaan kemudian tampil memohon penangguhan pelaksanaan hukuman. Dan sebentar tadi, peguam Harvinderjit Singh menyatakan Dato' Sri Najib Razak tidak dapat membayar denda iaitu sebanyak RM210 juta kerana beliau sudah diperintahkan oleh mahkamah untuk membayar RM1.69 bilion kepada lembaga hasil dalam negeri. Beliau merujuk kepada Seksyen 311 Kanun Prosedur Jenayah yang membolehkan penangguhan pelaksanaan hukuman sementara menunggu rayuan.